Terlalu Mansion terlalu Legend. berlemak lah air ni sana. Mansion Legend. That's what she said. What? Stop. Dia, everything reminded me of you. Nico dia terlalu ada. Sick lah. Nico Gadu. Stop. Nico Gadu juice. Dia nak makan apa ni? Dia makan hijau-hijau, dia vomit jadi kau macam smoothie dia seram. What am I tasting in my mouth? So stop lah. Dia little bit sticky lah. I'm not sure. And describe the taste. Dia bila dia feel in my mouth kan, dia macam so creamy lah. Nice conversation we're having. Tahu Lazra. Lari. One enemy remaining. What the heck, Lazra? Dia beli pun dah sempat. Lazra. Oh, ni baru. Okay. Next one. Jazam. Jom. Wey. Biju dah low. Oh, you're dead. I'm not. Yeah, bro. Right there. Oh, fuck. What the? Stop, Rina. Oh, shit, hi. Bodoh. Rina seorang ke bandar dia. Nice. Wow. Bye, apa? Mana? Enemy spotted. One enemy remaining. Kenapa? Kita. One enemy remaining. Spike planted. On my mark. Sini. Eh, aku tak ada ni. Jap. Okay. Go. Asal tak suruh kau punya anjing je. Okay, doh. I'm dumb. Sumpah lah, Ria. Ria, apa nak buat benda tu? I'm dumb. Doh. Attackers lost. One enemy remaining. Nice. Get back here.
Valorant Malaysia. Mark. ID is a fucking scam. Right there. Okay, so I'll tell you how it works. In India, these fucking kids, there's like school system, unlike you, school and high school system. For the 10 years, we can study 1 to 10. Okay. What? One enemy remaining. Piaku lost. Both there. Pizza. Ah, oh. One enemy remaining. Oh, look. Oh, look. Bad. Come on, please. Nice save. Nice work. Okay, aku jadi shield kawan. Ya bodoh, aku nampak tu. Pak, kamera taken out. Bye, Val. Our spike carrier is king. Spike down A. Oh, mantap, Val. I do, Val. Oh, yeah. I do that. Oh, cage trigger. Amazing. Defenders win. Cuma mati dia macam bersilau, tentu. Yeah.